Jabatan dengan tempat 10 penculikan adik Muhammad Farhan Ashraf bin Azizan dari Tabika Sungai Macang Hilir. Berikutnya tempat 9. Dengan adik Fitri bin Murad daripada Kampung Dacik. Berikutnya tempat ke-8 dari Kampung Dacik Hilir. Silakan adik Amini Lili binti Ismail. Silakan tempat ke-7 daripada Tabika Mendung. Silakan adik Muhammad Iqmal bin Zuhairi. Seterusnya silakan adik Elisa Najwa daripada Kampung Dacik Hilir. Silakan tempat keempat, adik Siti Zahira binti Zahri dari Sungai Macang Hilir. Tempat ketiga, silakan adik Alia Carmila daripada Tabika Mendung. Naik Johan daripada Kampung Gacing, silakan adik Putri Nur Syuhadan Natasha binti Zaini. Dan Johan pertandingan warna, silakan adik Muhammad Haziq bin Bustami daripada Tabika Sungai Macang Hilir. Dan berikutnya disilakan oleh Bapak Menteri untuk ikut dari tentang utama serta dihormat untuk mengiringi Bapak Menteri untuk penyampaian sumbangan bantuan kepada 50 penerima bantuan. Sempena menjelang sambutan hari raya Aidilfitri.